Hai, saya Syahmi Zulkifli, pengarah untuk drama Anak-anak Mafia terbitan Zil Production Seri Bahad. Inspirasi untuk hasilkan sebuah drama ni sebenarnya bila kita terlibat dengan penulis skrip, berbincang dengan idea asal dengan pihak penerbit dan juga stesen TV, apakah karya yang kita akan buatlah. Jadi hasil perbincangan tu, idea dan premis itu dikembangkan menjadikan sebuah skrip yang lengkap, dan idea-idea yang kita nak buat ni adalah yang untuk ditayangkan kepada umum. Benda yang boleh menarik perhatian penonton Malaysia. Saya dan juga tim cuba cari dulu jawapan tu. Cuba cari dulu persoalan-persoalan yang penonton akan hantam kami. Jadi kami akan bincang, kami memberi jawapan dalam karya kami juga untuk setiap persoalan diorang lah. Kebanyakan kritikan yang tak membina tu adalah drama ataupun produk-produk Malaysia ni sampah. So kami ni sebenarnya tim penerbitan banyak mengelakkan benda-benda yang digelar oleh masyarakat, iaitu drama ataupun filem-filem sampah. Kami buat benda tu sehabis baik yang nampak logik akal, walaupun kita tahu itu adalah fiction, tapi make it believe. Hello, hai, assalamualaikum. Saya Nurul Aiman, memegang watak Andra dalam naskah Anak-anak Mafia. Sedikit sebanyak tentang Andra ni, solo player, very passive aggressive character. I mean, dia nampak satu, segala pergerakan dia, perbuatan dia hanyalah kepada satu misi. Saksikan Andra dalam Anak-anak Mafia. Fokus Ali. Bayangkan macam ada iris. Nama saya Usama Zaid bin Yassin. Saya merupakan CEO untuk Wawa Animation, penulis dan pengarah untuk Ejen Ali. Ejen Ali sebenarnya terhasil daripada, kalau saya nak rumuskan, daripada beratus-ratus sesi brainstorm lah. Even idea nak buat cerita ejen tu sendiri pun dia terhasil daripada brainstorm exercise yang kita buat, di mana lima orang yang partik dalam the session tu, kita masing-masing bagi set parameter lah. Macam saya cakap, semua orang cari sekurang-kurangnya 5 konsep idea, and then so masing-masing akan balik fikirkan 5 idea, dan bila kita regroup balik, masing-masing akan take turn lah untuk present idea, dan so 5 orang kan, so bila seorang present idea tu, 4 orang akan kena sama-sama, orang kata apa, job idea tu lah. Basically, cara kita buat, kita mula dengan skrip, dan dalam menghasilkan skrip itu sebenarnya dia banyaklah, orang kata apa, perbincangan dia tu semua. Tapi once dah siap skrip tu, dia akan terbahagi kepada dua step lah. Satu side is development, dia punya kata loop development lah. Kita akan pergi bagi ke bahagian konsep, dan kita akan mula design character, design the world, design prop, segala benda lah yang akan muncul dalam the story. Dan dia akan move daripada konsep ke 3D. So 3D asset kan, so dalam 3D asset ni lah, kita akan daripada apa yang ada design tu, kita akan prepare everything yang diperlukan untuk keluar masuk dalam screen.